Sekarang perkembangan tamadun Mesopotamia dibincangkan. 现在，tamadun Mesopotamia 美索不达米亚文明的发展被讨论。tamadun Mesopotamia merupakan tamadun terawal dan terletak di barat daya Asia. tamadun Mesopotamia 美索不达米亚文明是位于亚洲西南部的最早文明。Mesopotamia bermaksud tanah di antara dua sungai, yaitu Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Mesopotamia 美索不达米亚意为两河之间的土地。这两条河是 Sungai Tigris 迪格里斯河和 Sungai Euphrates 幼发拉底河。Kedua-dua sungai ini mengalir dari kawasan pergunungan Turki sehingga Tanah Bama di Iraq. 这两条河从土耳其山区流向伊拉克低地。Tamadun Mesopotamia bermula sejak zaman Neolitik berlaku di antara 5000 sebelum Masihi dan 700 sebelum Masihi. Mesopotamia 文明始于新石器时代，这发生于公元前5000年至公元前700年的时段。Wilayah Mesopotamia berkembang menjadi pusat tamadun awal sekitar tahun 3500 sebelum Masihi, 公元前3500年左右。美索不达米亚地区发展成为早期文明的中心。Kerajaan-kerajaan yang terdapat dalam tamadun Mesopotamia adalah seperti yang berikut. Kerajaan Sumeria yang bermula pada masa 3500 hingga 2340 sebelum Masihi. Kerajaan Akkad. Kerajaan Babylon. Kerajaan Assyria.Dan kerajaan Chaldea berakhir pada masa 539 sebelum Masihi. Kelima-lima kerajaan di tamadun Mesopotamia ini akan diperincikan di bahagian yang seterusnya. 存在于 tamadun Mesopotamia 美索不达米亚文明的王国如下。Kerajaan Sumeria 苏美尔帝国开始于公元前3500年至公元前2340年的时间段。Kerajaan Akkad 阿卡德帝国。Kerajaan Babylon, 巴比伦帝国 Kerajaan Assyria, 亚述帝国 Kerajaan Chaldea, 加勒底王国这五个在美索不达米亚文明中的王国将在接下来部分详述 Yang berikut adalah proses perkembangan tamadun Mesopotamia 以下是美索不达米亚文明的发展过程 Tamadun Mesopotamia bermula dari Sumer yang berada di selatan tamadun Mesopotamia美索不达米亚文明始于位于美索不达米亚文明南部地区苏米尔苏美尔。Di Sumer, orang Sumeria membina pertempatan dan menjalankan pertanian. 在苏美尔，苏美尔人建立定居点并经营农业。Orang Sumeria menebus guna tanah. Membina sistem penairan untuk mengawal aliran air sungai dan membentuk sistem perbandaran.苏美尔人在苏美尔开发土地，建设灌溉系统，控制河水的流动，以及形成市政系统。Yang berikut adalah ciri-ciri kerajaan Sumeria. Bandar yang maju terbentuk, institusi kompleks dibina, peningkatan teknologi berlaku, pengurusan simpan gila dilakukan, pengkhususan pekerjaan berlaku apabila terdapat lebihan hasil pertanian. 以下是苏美尔王朝的特点。它是一个发达的城市，综合机构被建立，有技术提升的发生，实行账目管理，在农业收成增加后，职场职业化发生。Yang berikut adalah ciri-ciri lembah Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. 以下是底格里斯河谷和幼发拉底河谷的特点。Lembah Sungai Tigris dan Sungai Euphrates adalah kawasan tanah subur yang luas dalam oasis di tengah gunung dan gunung.底格里斯河谷和幼发拉底河谷是在沙漠和山脉绿洲中浩大的肥沃土地。Kawasan ini dikenali bulan sabit subur yang terletak di antara laut Mediterania dan Teluk Pasi. 此地被称为位于地中海和波斯湾之间的肥沃月牙。Kawasan ini berkembang menjadi sebuah bandar yang besar. 此地发展成为一个大城市。Pertempatan awal berkembang secara evolusi daripada kampung ke negara kota, iaitu kampung berkembang menjadi bandar apabila penduduk bertambah dan apabila bandar berkembang lagi, ia menjadi negara kota. 早期定居点以进化形式从村庄发展到城邦。
这里说的进化形式是，当村庄的人口增加，村庄就发展成了城市，城市再发展成了城邦。Negara kota Ur adalah sebuah negara Sumeria yang penting di Mesopotamia kuno, yang terletak di lokasi Tel El Mukaya Modern di selatan Batabilan di Kaira. Ur 是古代美索不达米亚苏美尔国一个重要的城邦，位于现代的莫奎亚废区，在伊拉克南部的季加尔省。Yang berikut adalah ciri-ciri negara kota Ur. 以下是乌尔城邦的特点。Jumlah penduduk terdapat 30,000 orang. 乌尔城邦有30,000人口。Negara kota Ur berdapat di kawasan Sungai Euphrates Teluk Pasi. 乌尔城邦位于幼发拉底河波斯湾。Negara kota Ur bertindak sebagai pusat perdagangan dan pelabuhan. 乌尔城邦运作为贸易中心和港口。Negara kota Ur terdapat banyak rumah dan kedai dibina di bandar. 在乌尔城邦有很多房屋和商店被建在城市。Dinding tinggi dibina untuk mempertahankan bandar daripada serangan luar. 高墙被建立以捍卫外部对城市的攻击。Terusan dan pelabuhan besar dibina di dalam bandar untuk memudahkan kegiatan perdagangan. 运河和大港口被建在城内以方便贸易活动。Sementara ini, terusan dibina di luar kota untuk menghubungkan Ur dengan Sungai Euphrates. 同时运河被建设于城外是为了连接乌尔城与幼发拉底河。Sebagai yang besar dibina untuk Tuhan Bulan Namna dan Isterinya Ningga yang menguasai bandar. 一座大型的寺庙为统治这座城市的月神南纳和他的妻子宁加勒而建造。Penanaman gandum dan paling dijalankan di luar kota. 小麦和大麦的种植被进行于城外。Kawasan tamadun Mesopotamia pada zaman dahulu sekarang melangkumi negara Turki, Syria, Irak, dan Iran. 古代美索不达米亚地区涵盖现今的土耳其、叙利亚、伊拉克、伊朗。Sekarang perkembangan tamadun Mesopotamia dibincangkan. 现在古埃及文明的发展被讨论。